Bersiul. Dah bersiul luar semayang mana hukum? Bersiul tu dia buat keluar bunyinya. Nah. Hukumnya makruh. Siul tu makruh. Haram bukan haram. Mazhab kita tak haram. Yang haram tu asalnya bersiul puak-puak musyrikin kau. Puak-puak musyrikin Mekah ni bila Nabi ngajar dakwah, kupu orang buat tazkirah, dia upah hamba-hamba dia suruh pergi siul dan tepuk tangan. Maka hamba-hamba dia pergi siul. Wi kacau Nabi. Siul tu haram. Siul mengganggu perkara kebajikan. Siul biasa ni orang duduk di rumah dia pun siul buat lagu madu tiga. Siul tu makruh. Neh.